Ramai orang kata minum ketum ni nak bagi tenaga. Tapi Abang Man dah rasa sendiri dah, ini semua tenaga palsu. Bila minum rasa kuat, bila tak minum mulalah sakit-sakit badan. Tapi bila hampa tak dapat, macam-macam sakit datang. Sakit lutut, sakit kaki. Kadang-kadang yang paling teruk, sakit urat dengan sakit badan sampai hampa tak boleh bangun. Ketum ni bukan nak bagi hampa rasa kuat sangat pun. Sebenarnya dia hanya curi tenaga dalam hampa, dia gantikan dengan ketagih tu. Jadi hampa kena minum baru hampa boleh buat kerja. Dia buat hampa semua bergantung dengan dia. Sampai hampa nak kerja pun hampa nak kena minum dulu. Sebenarnya tenaga yang bersih ni datang daripada badan hampa yang bersih, daripada benda-benda yang tak elok. Ketum tu salah satu benda yang tak elok lah. Ni Abang Man nak tunjuk kat hampa jus 1000 hijrah ni. InsyaAllah Abang Man dah amalkan benda ni. 7 tahun dah Abang Man tinggal ketum. Tengok sekarang Abang Man buat kerja berat-berat. Abang Man hanya minum jus 1000 hijrah ni sahaja. Dalam jus ni ada macam-macam herba yang ada dalam ni. Ada empedu bumi, belalai gajah, halia bara, misai kucing. Semua herba-herba yang ada dalam ni bagi hampa tenaga semula jadi yang datang daripada alam kita yang semula jadi. Hampa tak payah lagi minum ketum. Hampa cuba try jus 1000 hijrah ni. Bila hampa minum ni, dia tak manis lah macam hampa minum ketum yang hampa cam tu. Dia pahit sebab dia herba semula jadi. Tapi hampa jangan risau. Kalau hampa tak tahan minum pahit, hampa boleh juga campur dengan air yang hampa suka. Hampa bancuh sendiri. Jus ni tak adalah manis macam hampa minum koroi, bancuh dengan Mountain Dew, bancuh dengan Coca-Cola. Sebabkan pahit daripada herba itulah yang bagi tenaga kepada hampa untuk hampa kerja lebih keras. Tenaga asli yang ada dalam herba tu sendiri. Kalau hampa nak tenaga yang kuat, boleh buat kerja macam Abang Man buat sekarang ni, inilah dia. Hampa minumlah jus 1000 hijrah ni. InsyaAllah hampa boleh tinggal ketum, hampa boleh dapat tenaga yang semula jadi, yang kuat daripada badan hampa sendiri.